Petang hari pergi ke pekan pulang membawa sebungkus laksa hidup muhibah perlu diamalkan rakyat bahagia negara sejahtera assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera dan salam malaysia madani yang dihormati barisan panel hakim yang Arif lagi bijaksana. Guru-guru serta rakan-rakan yang saya kasihi sekalian. Pada hari yang ceria ini, saya akan menyampaikan sebuah cerita yang bertajuk Sahabat Sehati Sejiwa. Kamal, Ali, Santosh, Teva dan Akid, mereka bersahabat baik. Mereka tinggal di sebuah perkampungan di pinggir bandar. Mereka sentiasa bersama-sama walau ke mana sahaja. Bermain bola, memancing, memanjat pokok galah panjang dan berbasikal keliling kampung. Semua aktiviti yang dilakukan bersama-sama. Pada suatu hari, Kamal mengajak sahabat-sahabatnya untuk ke kolam ikan di hujung kampung. Mereka selalu memancing ikan di situ. Di situ terdapat kolam yang telah ditinggalkan oleh pengusahanya. Baiklah, aku akan beritahu Ali dan Akik. Nanti kau beritahu Teba ya, kita jumpa di pondok alam jam 5 petang, okey? Kata Santosh kepada Kamal. Kamal pun mengiyakan cadangan Santosh. Tepat jam 5 petang, mereka semua berada di pondok alam. Mereka mula memasang ...umpai mata kail dan mula memancing. Mereka berbual dan bergelak ketawa sambil makan ubi rebus yang dimasak oleh Mak Kamal. Wah, sedapnya ubi rebus dengan ikan masin ni, kata Ahkid. Ya Ahkid, memang sedap kalau ubi rebus ini dimakan dengan ikan masin dan kelapa. Jawab Kamal. Tiba-tiba Salah satu batang pancing mereka bergoyang menunjukkan umpan dimakan ikan. Pancing Ali bergerak. Ali terus meloncat dan memegang pancingnya. Setelah lima minit bertarung dengan ikan, akhirnya dia berjaya mendaratkan seekor ikan talapia merah. Wah, besarnya ikan yang kau dapat Ali, kata Santosh. Belum sempat Santosh menghabiskan kata-katanya pancing ah kini pula disambar ikan diikuti pancing Kamal pancing Santosh sahaja masih belum mengena Santosh kau kena menyanyi dulu baru umpan kau dimakan ikan usik teba mereka semua ketawa melihat muka Santosh yang cemberut tidak lama kemudian mata kail Santosh pula dimakan ikan bukan main seronok lagi Santosh Akhirnya, dia berjaya juga menaikkan seekor ikan. Ketika mereka sedang asyik memancing, tiba-tiba terdengar bunyi lori masuk ke kawasan kolam ikan itu. Mereka pun memahati lori itu masuk ke kawasan seberang kolam. Sebelum pemandu dan pekerja itu turun, mereka lari ke dalam semak dan menyorok. Mereka menyaksikan lelaki-lelaki itu menurunkan beberapa buah tong. Selesai menurunkan tong, mereka membuang sesuatu daripada tong tersebut dan kelihatan seperti cecair hitam yang dibuang ke dalam kolam. "Apakah itu?" mereka berbisik sesama sendiri dan tidak berganjak dari situ. Mereka mahu lihat apa yang lelaki-lelaki itu tuang ke dalam kolam. Mereka menunggu sehingga lori itu bereda. Ketika lori itu bereda, hari pun sudah hampir gelap. Mereka bercadang untuk melihat kolam itu pada esok harinya, selepas pulang dari sekolah. Usai pulang dari sekolah, mereka semua pulang ke rumah dan bersiap untuk ke pondok alam. Sebaik sahaja sampai di sana, mereka terkejut kerana banyak ikan di dalam kolam mati dan terapung mereka berpandangan sesama sendiri adakah cecair daripada tong-tong semalam yang menyebabkan ikan-ikan di dalam kolam itu mati mereka tidak berdiam diri mereka cuba mencari punca mereka bercadang hendak menunggu sampai petang sekiranya lori itu akan datang mereka akan merakam gambar dengan kamera telefon tangan mereka, tanggapan mereka tepat tidak lama kemudian sebuah lori masuk ke kawasan kolam. Ketika itu, mereka bergerak ke kawasan berhampiran lori dengan berhati-hati. Ketika mereka sedang menuju ke kawasan kolam, kaki Santosh terpijak ranting kayu sehingga menyedarkan dua orang lelaki itu lelaki itu menghampiri mereka dan menangkap Santosh. Mereka cuba melawan, tetapi lelaki itu menahan mereka dan berkata dia akan melepaskan Santosh sekiranya mereka memberikan rakaman video dan gambar. Lelaki itu menawarkan kepada mereka sejumlah duit yang agak banyak kepada mereka dengan syarat mereka tidak memberitahu sesiapa. Mereka semua bulat mata melihat beberapa keping duit berwarna ungu di tangan lelaki itu. Mereka mula berasa gelap mata dan hendak mengambil duit daripada tangan lelaki itu. Tetapi Kamal menahan diri dan menegak sahabat-sahabatnya. Berbuat demikian. Sabar, jangan terburu-buru, katanya. Kamal memberitahu lelaki itu untuk berbincang sebentar. Lelaki itu yakin bahawa mereka berlima akan mengambil duit tersebut kerana pelajar seperti mereka sudah tentu perlukan duit untuk berbelanja. Maka kerjanya akan menjadi senang. Kamal dan sahabat-sahabatnya berbincang. Kawan-kawan, jika kita mengambil wang tersebut, kita dikira telah mengambil rasuah. Tahukah kita bahawa itu suatu kesalahan yang berat? sehingga boleh menyebabkan kita dipenjarakan dengar sahaja perkataan penjara aku tidak mahu masuk penjara kata Santosh aku juga jawab Ali dan Tebow serentak Akhit juga menggeleng kepala jadi apa kita nak buat tanya Akhit Kamal memberikan idea agar mereka lari sekuat hati ke arah yang berlainan supaya lelaki-lelaki itu keliru untuk mengejar mereka berlima. Mereka pun mengira satu, dua, tiga dan masing-masing lari menyelamatkan diri. Mereka menceritakan kejadian itu kepada ketua kampung. Ketua kampung membuat laporan polis. Mereka berharap lelaki-lelaki itu akan tertangkap. Kamal dan sahabat-sahabatnya bersyukur mereka tidak terperangkap dengan tawaran yang diberikan boleh mengakibatkan mereka mengkhianati agama, bangsa dan negara. Ikan di laut, asam di darat, dalam periuk bikin mufakat. Nyanyi mereka bersama-sama. Begitulah, rakan-rakan bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Jangan kerana imbuhan yang sedikit kita menjual harga diri kita sebagai anak bangsa. Sekian cerita daripada saya. Terima kasih.